Assalamualaikum. Wafila, ini Mumu lagi menyusun huruf-huruf yang baru dibuat. Si, terus? Si, di. No. Ka dulu. Ka. Ya, ka. Terus L, mana ka. L? Siapa L right? M. Terus A. O, mana O? O, tu O. Mana itu tu O? P. Q mana? A, Q. Rabbit. Rabbit mana? L. Mana L? Rabbit. Ini? Ya, kamu salah kan? Hey. Ini F G ini di sini. Ah. Hey. H I mana nono I? Itu I itu tuh. Ya I. Ya I. J. Nah, itu baru betul, Nak. K ya, terus M. Iya, terus M, terus A. M, terus terus O. Terus M, and terus A. O, terus O, habis O. P. Bawahnya jakmu di situ mau. Situ. Q-nya taruh di situ. Ya, taruh di sana. Di sana aja, panjang benar. Oh, di situ ya lah. Q. R. Ini di sini. S-nya di sini, S. Di sini S. Sini nak di sini ah S nah, terus S terus T W. X. X.
mana? Taruh. Yeah. Zebra. Yeah, oke, halas, pintar. Tuh, menyusun. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Dadah dulu, dadah. Bye-bye. Oke, tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk tangan dulu. Dadah dulu, dadah, bye-bye. Bye-bye, Mo.